Of course, saya kena lakukan tugas saya secara telus lah, dan kuasa tu diberi di bawah undang-undang. Dan jika saya dilihat cuba untuk menutup ataupun dan sebagainya kes-kes rasuah, then of course itu akan affect public confidence. So itu bagi pihak MACC, tugas kita memang untuk memastikan apa-apa aduan yang genuine yang dibawa ke MACC, kita akan siasat dan ambil tindakan sewajarnya. Tetapi sebagaimana kita tahu, MACC ini tugas dia bukan setakat untuk menangkap, menahan ataupun mendakwa. Kita ada satu bahagian yang lagi besar ataupun equally besar, iaitu dari segi pencegahan. Dan ramai orang tak tahu tentang bagaimana apa maksud pencegahan. Pencegahan ni dia ada dua level, prevention dan juga deterrence. So apakah tindakan-tindakan yang kita akan lakukan untuk memastikan orang bukan sahaja ditangkap untuk mengajar ataupun menunjukkan sebagai satu example, tetapi juga untuk elak daripada terjebak dalam rasuah. So itu satu cabaran yang kita perlu memastikan. Sememangnya dah ada, kita memang ada bahagian penerangan masyarakat dan sebagainya, tetapi sama ada apa yang kita lakukan tu mencukupi atau tidak. So contohnya, for example, kita nak pastikan isu rasuah ni, nilai rasuah, nilai-nilai murni untuk orang rasa jijik dan benci rasuah tu dah boleh ditanam dari kecil lagi. So setakat hanya untuk 1-2 program macam tu tak cukup. Kita nak pastikan perkara tu dah masuk dalam modul sekolah dan sebagainya. So setakat ni apa yang saya dapati ialah kita ada semua bahan, tetapi kita nak pastikan kementerian-kementerian ataupun pihak-pihak yang bertanggungjawab mengambil modul-modul ini dan jadikan part of the textbook. Tetapi kalau kita dihalang dari segi birokrasi, nak masukkan modul tu akan ambil masa, kos dan sebagainya. Akhirnya modul tu jadi outdated by the time buku tu dijadikan textbook. That is one of our challenges actually. MACC tidak ada bajet untuk publish, print out buku. Tapi kita ada the means and capacity untuk siapkan content. Jadi kita perlukan kerjasama dengan pihak Kementerian Pendidikan, for example, pihak IPT dan sebagainya. So kita nak pastikan nilai anti rasuah ni ditanam secara efektif, not just for show ataupun you know, it must be very serious. But that's how when we grew up, we had I don't know your time lah, you're probably very young, but masa my time kita ada tata susila, you know, tata that kind of subjects yang mengajar kita basic things. Kalau kita pergi masuk bas, akan ada kena bangun bila ada orang tua dan sebagainya. Those things is planted in our head. We are not limited to this one MDB only, right? Okay. So there's a lot more that we are looking. Because this one is a specific recovery action. Because we know we have money there, we have to forfeit whatever we have frozen. Not okay. So for example, we have a case where we know 4 million was given, for example, but by the time we freeze the account, because you remember this amount was given during the time of 2011-12-2013, so we know 4 million came into this account, but tinggal mungkin 1 juta. We freeze that money, you see. That's what we're talking about. So the recovery is slow, but at least it starts moving. And it's also a message to people: you cannot simply receive money without knowing the source. You cannot allow yourself to be used as the laundering person. That is what money laundering is about. Masuk duit kotor, then pretend to buy something, and then tukar, finally masuk poket. So we want to make sure people don't allow themselves to have money just masuk tanpa tahu sources. Satu perkara yang telah pun dimasukkan dalam untuk bagi pentadbiran awam ataupun kaki tangan awam ialah pengisytiharan harta. So kalau kita isytihar harta, setiap penjawat awam kena isytihar harta selain daripada ahli politik. So penjawat awam tu lepas isytihar harta, jika ada tambahan harta, dia kena isytihar juga. Jika dia tidak isytihar, satu, itu adalah salah laku tata tertib, dia akan diambil tindakan. Keduanya,
pegawai ataupun ketua jabatan kepada pegawai tersebut boleh buat laporan untuk jika disyaki dia buat kerja yang apa ni dikatakan melibatkan rasuah. So ada. So the whole basis is atas isu pengisytiharan harta. So di peringkat jabatan-jabatan kerajaan ataupun agensi, dia ada satu perkara di mana ada tindak tindak tanduk seseorang pegawai itu gaji sekian-sekian saja, tapi bukan main lagi banyak kali pergi overseas dan sebagainya. Akan ada investigation, memang ada. Dan jika mereka merasakan something wrong, dia akan check tanggungjawab kepada ketua-ketua jabatan untuk memastikan pegawai dia tak terjebak. Kalau tidak, nampak macam ada satu kerja bersekongkol lah, maknanya ada cover up lah. So investigation masih akan diteruskan jika ada perkara macam tu. I think we still need to hold them by what they ikra. In fact, ikra bebas ni akan jadi tema utama kalau tak silap saya untuk Hari Merdeka this year. So but the agency will be in the forefront of that. But ikra saja tak cukup lah. Kita kena tengok komitmen. So for example, dalam MSCC bawah bahagian pencegahan, kita ada satu unit yang dipanggil unit integrity. Dan unit integrity ni kita akan melatih pegawai-pegawai untuk jadi integrity officers. And what these people are going to do, they are placed in all these agencies dan GLCs ataupun syarikat yang GLCs ataupun projek yang ada kepentingan kerajaan ya, ataupun melibatkan dana yang besar. So integrity officer kita ni lah yang akan jadi our eyes and ears. Dia akan diletakkan ataupun ditempatkan di semua GLC.